Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kontroversi mengenai harta Datuk Seri Vida yang lebih dikenali sebagai DSV telah dilelong pada 30 Oktober 2025 menarik perhatian ramai. Ramai yang tertanya-tanya apa sebenarnya yang berlaku sehingga barangan mewah dan peribadinya dijual secara terbuka. Keputusan DSV untuk tidak membuat bayaran bukan kerana tidak mampu tetapi kerana kecewa dengan situasi yang berlaku terhadap projek yang tertangguh. DSV atau nama sebenarnya Hasmiza Osman berusia 54 tahun menjelaskan bahawa dia sudah lama berasa tidak puas hati apabila terpaksa membayar sebanyak RM100,000 sebulan kepada pihak bank bagi projek yang sepatutnya siap dalam tempoh tertentu namun sudah tiga tahun berlalu tanpa sebarang kemajuan yang jelas. Katanya, hati terasa terlalu sakit untuk terus membayar sesuatu yang dirasakan tidak adil. Oleh itu, dia mengambil keputusan untuk tidak membuat bayaran tersebut walaupun menyedari akibat yang mungkin perlu ditanggung. Dalam siaran langsung di TikToknya, DSV turut menegaskan bahawa dia tetap berpegang pada prinsip dan tidak akan berganja walaupun keadaan memaksanya kehilangan banyak aset berharga. Dia percaya tindakan mempertahankan prinsip lebih penting daripada tunduk kepada tekanan atau pandangan orang lain. Menurutnya, jika dia terus membayar, reputasinya akan hilang nilai kerana seolah-olah mengalah kepada pihak yang tidak berlaku adil. Namun, jika dia memilih untuk melawan, orang tetap akan mengata. Walau apapun tanggapan masyarakat, dia menyatakan bahawa dia akan terus kuat dan positif kerana percaya kehidupan perlu diteruskan dengan pandangan kehadapan nama DSV kembali menjadi tumpuan apabila sebanyak 727 barangan peribadi dan kenderaan mewah miliknya dilelong. Proses lelongan itu diadakan di banglo tiga tingkat milik DSV di Meru Haks, Ipoh Perak bermula sekitar pukul 10.30 pagi. Lelongan berkenaan dikendalikan secara terbuka berdasarkan notis pengisytiharan jualan lelong yang dikeluarkan lebih awal. Hanya dua pembida menyertai lelongan namun seorang daripadanya menarik diri kerana tidak mampu memenuhi syarat mahkamah yang menetapkan kan bidaan harus bermula daripada harga RM1 juta bidaan bernilai RM1 juta itu akhirnya berjaya dimenangi usahawan Nur Zamri Abdullah yang perlu membuat bayaran selewat-lewatnya jam 4.30 petang hari yang sama keputusan lelongan diumumkan pelelong berlesen Sponitawati pada jam 1.40 tengah hari menurut peguam syarikat AH Design Communication masih terdapat baki tuntutan berjumlah kira-kira RM100,000 yang bayaran lanjutnya akan ditentukan kemudian berdasarkan arah dan perbincangan bersama anak guamnya. Acara lelongan itu turut dihadiri plaintiff kes yang juga pemilik AH Design Communication Sendiran Berhad, Muhammad Taufik Kamarul Bari serta peguamnya Samir Zainal bin Zainal. Bagaimanapun, DSV dan keluarga tidak berada di lokasi lelongan diadakan dan hanya diwakili peguam. Pihak polis juga hadir bagi mengawasi proses berkenaan. Kisah ini bermula apabila syarikat kontraktor AH Design Communication Seneran Berhad mendakwa DSV gagal melunaskan baki bayaran bagi satu projek ubah suai yang dijalankan pada tahun 2018. Menurut laporan mahkamah dan media, AH Design telah menjalankan kerja ubah suai kilang DSV di Shah Alam yang dijadikan sebuah studio. Projek tersebut berjalan dengan nilai kontrak melebihi sejuta ringgit. Namun selepas kerja siap, kontraktor mendakwa masih ada baki bayaran tertunggak sebanyak rm ribu. RM285 yang tidak dijelaskan oleh DSV. Rundingan antara kedua-dua pihak berlangsung beberapa kali tetapi gagal mencapai penyelesaian disebabkan tunggakan itu. AH Design mengambil tindakan undang-undang terhadap DSV. Selepas beberapa proses mahkamah, Mahkamah Tinggi Ipoh akhirnya mengeluarkan perintah penyitaan dan jualan harta bertarikh 29 Oktober 2024 bagi membolehkan pihak pemiutang mendapatkan semula wang yang dituntut. Perintah tersebut memberi kuasa kepada pegawai mahkamah untuk menyita barangan dan aset milik DSV yang berada di kediamannya di Meru Heights Ipoh tidak lama selepas itu pada 25 November 2024 satu operasi penyitaan dijalankan di rumahnya pegawai penguat kuasa dilaporkan menyenaraikan sebanyak 727 barangan untuk disita antara barangan yang diambil termasuk beberapa kenderaan mewah seperti BMW X7 Toyota Vellfire dan Toyota Grand Hiace selain itu pelbagai barangan rumah seperti perabot set sofa meja makan piano gitar elektrik televisyen penghawa dingin karpet set karaoke meja pool hiasan dinding dan pasu bunga turut termasuk dalam senarai sitaan kesemua barangan itu kemudian disimpan sementara menunggu keputusan lanjut daripada mahkamah lelongan pertama sebenarnya dijadualkan pada 9 Disember 2024 tetapi ia ditangguhkan selepas DSV membuat permohonan kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk menangguh pelaksanaan perintah tersebut dengan alasan barangan yang disita adalah barangan pinjaman namun mahkamah memutuskan sebaliknya selepas pihak DSV gagal mengemukakan bukti kukuh DSV memaklumkan bahawa terdapat beberapa isu dalam projek asal termasuk kerja yang tidak siap dan kualiti yang tidak memuaskan namun pihak mahkamah kemudiannya menetapkan semula tarikh lelongan setelah permohonan itu ditolak Pada 15 Oktober 2025 notis rasmi jualan lelong dikeluarkan dan disiarkan dalam ruangan iklan akhbar The Star ia memaklumkan bahawa lelongan awam akan diadakan pada 30 Oktober 2025 di kediaman DSV sendiri di Meru Heights. Notis itu menyenaraikan semua barangan yang akan dilelong. Ramai orang awam hadir pada hari lelongan kerana ingin melihat sendiri proses itu. Anak kepada DSV Nur Edeline Zamilin Muhammad Amin berusia 20 tahun atau lebih dikenali sebagai Cik B tampil mempertahankan ibunya selepas isu jualan lelong barangan mewah milik keluarga mereka tular di media sosial. Dalam satu siaran langsung yang dibuat di platform media sosial, Cik B menegaskan bahawa orang ramai tidak sepatutnya memperlekeh atau menuduh mereka jatuh miskin hanya kerana tindakan ibunya menjual barangan peribadi. Menurut Cik B, tindakan segelintir pihak yang memandang rendah terhadap keluarganya amat mengenai mengecewakan kerana hakikat sebenar tidak seperti yang digambarkan. Dia menjelaskan bahawa ibunya masih mampu berdiri di atas kaki sendiri dan sedang berjuang menghadapi pelbagai cabaran hidup tanpa bergantung kepada sesiapa. Cik B menggambarkan ibunya sebagai seorang wanita yang kuat, berdikari dan tidak pernah menyerah walaupun diuji dengan pelbagai dugaan. Dia menegaskan bahawa ibunya merupakan seorang ibu tunggal yang telah bekerja keras sejak dahulu untuk membesarkan anak-anak dan membina empayar perniagaan yang berjaya. Men Menurutnya, orang luar boleh berkata apa sahaja namun hakikatnya DSV masih mampu berdiri teguh tanpa bantuan sesiapa. Cik B turut menegaskan bahawa tindakan menjual atau melelong barangan mewah bukan bermaksud mereka hidup susah. Sebaliknya, ia adalah salah satu langkah untuk mengurus semula aset dan tanggungan yang sedia ada. Dalam sesi siaran langsung tersebut, Cik B turut mendedahkan punca sebenar di sebalik isu yang menimpa ibunya. Dia menjelaskan bahawa semua ini berpunca daripada projek pembinaan studio milik DSV yang tergendala sejak tahun 2018. Projek itu melibatkan masalah antara kontraktor utama dan subkontraktor yang gagal menunaikan tanggungjawab mereka walaupun telah menerima bayaran besar daripada pihak DSV. Ibunya telah membuat pembayaran penuh kepada kontraktor utama namun subkontraktor tidak menerima bayaran yang dijanjikan menyebabkan pembinaan terbengkalai. Cik B mendedahkan bahawa ibunya telah menghabiskan sebanyak RM6 juta ringgit untuk projek tersebut manakala bangunan studio itu pula dibeli dengan harga RM19 juta. Ringgit. Ketika itu dia masih berusia 12 tahun dan tidak memahami sepenuhnya apa yang berlaku. Kini setelah dewasa barulah dia sedar bahawa ramai pihak telah mengambil kesempatan terhadap ibunya termasuk kenalan rapat dan pekerja sendiri. Ramai yang menggunakan kebaikan serta kemurahan hati DSV untuk kepentingan peribadi mereka. Menurut Cik B lagi, ibunya kini menanggung tekanan emosi dan kewangan yang besar akibat pelbagai masalah yang menimpa. Namun begitu, DSV tetap memilih untuk kekal positif dan meneruskan hidup dengan semangat yang kuat. Walaupun dia tidak mempunyai tempat untuk meluahkan perasaan, DSB tetap berusaha untuk menjaga imej dan maruah dirinya di mata masyarakat. Cik B menegaskan bahawa ibunya bukanlah seseorang yang mengharapkan simpati daripada orang ramai. Sebaliknya, DSB hanya mahu meneruskan kehidupan dan membina semula apa yang pernah hilang. Katanya, setiap manusia boleh jatuh tetapi tidak bermaksud mereka akan terus kalah selamanya. Dia berharap agar masyarakat lebih memahami situasi sebenar dan tidak mudah menyebabkan jatuhkan hukum tanpa mengetahui cerita di sebalik kejadian. Dengan nada penuh emosi, Cik B menamatkan siaran langsungnya sambil menyeru orang ramai supaya berhenti menabur fitnah dan memperlekeh ibunya. Cik B menegaskan bahawa DSV masih berdiri kukuh sebagai seorang wanita cekal yang berjuang bukan sahaja untuk dirinya sendiri tetapi juga demi keluarganya. Walaupun isu lelong barangan mewah ibunya menjadi bualan ramai bagi Cik B, perkara itu hanyalah sebahagian daripada perjalanan hidup yang penuh dengan pengajaran serta kekuatan kekuatan buat mereka sekeluarga. Menerusi satu hantaran yang dimuat naik di Instagram miliknya, DSV menyatakan bahawa kebahagiaan sebenar baginya bukan diukur pada harta benda. Sebaliknya, melalui kasih sayang dan kehadiran kedua-dua anaknya, Cik B dan Kaca, kita doakan agar segala urusan mereka sekeluarga dipermudahkan oleh Allah dan pihak yang benar mendapat keadilan sewajarnya. Sekian.